Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Saudara penerbit dan bersama hari Syahruddin sedang mendengar yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnianya dapat kita menyambung kepada tafsir dalam surah Taha ini, dan kita telah pun mengupas hingga ayat yang ke-46 dari surah Taha ini. Seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ke-47 dan 48, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika fa'arsil ma'na bani Israil wa la tu'adzibhum qad ji'naka biayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba'al huda inna qad uhiya ilayna anna al-'adzaba ala man kadzdzaba wa tawalla. Sadaqallahul azim. Allah SWT berfirman, janganlah kau merasa bimbang kerana aku bersama dengan kamu. Aku mendengar dan melihat. Maka pergilah kamu berdua kepada Fir'aun dan katakan kepadanya, sungguh kami berdua adalah utusan Rabbmu. Maka lepaskanlah Bani Israel bersama kami dan janganlah engkau menyeksa mereka. Sungguh kami datang kepadamu membawa bukti atas kerasulan kami dari Rabbmu, dan keselamatan itu dilimpahkan kepada orang yang mengikuti petunjuk. Sungguh telah diwahyukan kepada kami bahawa seksa itu ditimpakan kepada siapa pun yang mendustakan ajaran agama yang kami bawa dan berpaling tidak mempedulikannya. Para pendengar yang rahmati dan dikasihi Allah sekalian, tadi dalam ayat yang sedang kita bincangkan di sini, sungguh kami datang kepada membawa bukti kerasulan dari Rabb kami, dari Rabbmu. Maksudnya dengan bawa petunjuk dan mukjizat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wassalamu ala man ittaba'al huda, dan keselamatan itu dilimpahkan kepada orang yang mengikuti petunjuk. Maksudnya keselamatan bagimu jika kau mengikuti petunjuk itu. Para pendengar yang mulia Allah sekalian, dalam surat yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hantarkan kepada pembesar Rom dan juga kepada mana-mana pembesar yang tidak Islam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mulakan surat baginda antara lain, Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammadin Abdillah wa Rasulih ila Hirakla Azim Rum, salamun ala man ittaba'al huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bidi'ayatil Islam, aslim taslam, yu'tikallahu ajraka marratain. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Nabi Muhammad utusan Allah kepada pemimpin negara Rom, keselamatan bagi orang yang mengikuti petunjuk. Amma ba'd, sungguhnya aku menyuruhmu kepada seruan Islam syahadatain, maka masuklah dalam Islam dan kau selamat. Allah pun akan beri kepadamu balasan sebanyak 2 kali. Jadi ini antara surat Nabi Muhammad SAW kepada orang bukan Islam. Assalamu ala man ittaba'al huda. Dalam Islam ni kita tidak boleh bagi salam kepada orang bukan Islam, kerana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh itu khas untuk orang Islam sahaja. Kalau nak ucapkan salam kepada orang bukan Islam, Assalamu ala man ittaba'al huda, Assalamun ala man ittaba'al huda. Ini sama seperti yang Allah ajarkan kepada kita ucapan Nabi Musa kepada Fir'aun. Sekarang hilang rasa gentar, rasa takut yang ada dalam diri Nabi yang mulia ni. Rupanya tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, bila kita ni berpaksikan kepada satu keyakinan tauhid, maka kita akan rasa bangga menjadi hamba Allah SWT. Di situ hilanglah segala bentuk ketakutan yang ada dalam diri. Kalau kita kaji seorang daripada perawi hadis yang membawakan hadis Sunan Tirmizi kepada kita pada hari ini, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, salah seorangnya bernama Al-Imam Abdul Wahhab bin Ahmad Asy-Sya'rani. Beliau merupakan seorang ulama Mesir yang dilahirkan sekitar tahun 898 dan wafat pada tahun 973, seperti yang disebut dalam buku Rasul Mulia, Umat Mulia, Akhlak Mulia. Buku yang hebat ni tuan-tuan, kecil saiznya tapi besar manfaatnya, dikumpulkan Ustaz Umar Muhammad Nur. Himpunan hadis-hadis, cerita-cerita para ulama muhaddisin, amat wajar untuk kita jadikan rujukan seharian tuan-tuan, agar kita ni berada dalam redha Allah Subhanahu wa taala dengan panduan bimbingan mereka. Menghayati perjuangan mereka sudah melembutkan hati tuan-tuan, mampu menitiskan air mata. Bacalah buku ni sebelum kita tidur pada setiap malam. Rasul Mulia, Umat Mulia, Akhlak Mulia. Kisah Al-Imam Abdul Wahhab bin Ahmad Asy-Sya'rani ini merupakan seorang ulama yang terkemuka, ahli hadis yang terkenal di Mesir, belajar daripada guru-guru yang hebat. Contohnya Al-Imam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, Nasiruddin Al-Laqani,
Syihabuddin Ar-Ramli dan juga lain-lain. Dan beliau juga berjumpa dengan Imam Muhaddisin, contohnya Al-Hafiz As-Suyuti. Mereka ni hidup pada tahun yang sama tuan-tuan, dan kurun yang sama. Pendek ceritanya, Sya'rani ni terkenal sebagai seorang ulama Mesir yang memiliki ramai murid. Malah tokoh-tokoh besar kerajaan pun datang mendengar kuliah-kuliahnya. Alhamdulillah, pada zaman sekarang pun tokoh-tokoh datang ke kuliah-kuliah yang disampaikan oleh para ustaz, para asatizah. Mudah-mudahan berkekalan fenomena ni. Orang-orang muda pun datang berkumpul. Alhamdulillah, moga ia menjadi sebab mereka mendapat hidayah dan umat Islam itu berkembang, bersemarak menerusi usaha mereka, tuan-tuan rahmati dan dikasihi Allah sekalian. Suatu hari Al-Imam Al-Wahhab Sya'rani ini ditemui oleh Perdana Menteri yang bernama Ali Pasha. Lantas berkata kepada Al-Imam Al-Wahhab Sya'rani ini, esok aku akan berjumpa dengan Sultan. Kalau Tuan Guru ada hajat yang nak disampaikan, beritahulah kepada kami. Sebagai seorang ulama yang tidak gentar langsung dan bangga dengan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan, benarlah satu asar yang mana Abdullah bin Amr bin Al-As berkata, man qara al-Quran thumma dhanna anna ghayrahu kad utiya khairan minhu faqad istasghara ma 'azzamahu Allah. Siapa yang membaca Quran kemudian dia merasakan orang lain mendapat satu yang lebih berharga daripada apa yang didapati olehnya, maka sebenarnya telah menghina satu yang Allah muliakan. Seorang yang diberikan Al-Quran Karim kemudian takut kepada orang yang selainnya, takut rasa inferior melihat orang lebih hebat, pangkatnya, keretanya lebih besar, gajinya lebih besar, hartanya lebih banyak. Apa peduli, tuan-tuan ini mulia Allah sekalian. Itu kelebihan dunia yang kalau nak dinilai tak ada apa pun di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam kes Al-Wahhab Sya'rani ini, Perdana Menteri berkata kepadanya, besok aku nak jumpa dengan raja, kalau ada apa hajat tolong beritahu, aku akan sampaikan. Aku ni Perdana Menteri, kalau aku sampaikan apa-apa tentulah didengar olehnya. Ulama yang berbangga dengan kedudukannya di sisi Allah ni, tuan-tuan, hanya tersenyum lalu berkata, Alhamdulillah, kami tak perlukan apa-apa daripada raja. Tapi jika engkau mempunyai hajat yang nak disampaikan kepada Allah, maka beritahulah kepada kami. Mendengar jawapan tersebut, tuan-tuan, macam halilintar kepada Ali Pasha ni, tuan-tuan, tunduk dia. Dia berkata, astagfirullah, astagfirullah, kalian sangat bergantung kepada Allah, sementara kami ni sangat bergantung kepada hamba-hambanya. Kalian ni lebih mulia kerana Allah memiliki kerajaan langit dan bumi. Tak banding dengan manusia ni apa sangat yang dia ada. Tuan-tuan, kebanyakan manusia pada hari ini begitu buta mata hati dia, sehingga dia melihat kelebihan dunia ni sebagai satu-satu ukuran kemuliaan dan kebanggaan. Harta dan pangkat menentukan status sosial, kan? Semakin banyak harta, semakin tinggi jawatan pangkat, maka semakin berlagak di atas kurniaan tersebut. Padahal dia tak sedar itu anugerah Allah semuanya. Allah SWT mengajar Nabi-Nya dan mengajar kita semua, hilangkan perasaan takut daripada dirimu. Apa yang kau takut pada mereka? Kamu adalah hamba Allah SWT. Mereka berbangga dengan apa yang ada. Allah berbangga. Allah menunjukkan pujian kepada hamba-Nya. Seperti nanti kita ada peluang kita terus ke surah Al-Isra, Allah SWT gambarkan, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah mempergerakkan hamba-Nya pada waktu malam dari Masjid Haram ke Masjid Al-Aqsa. Pakar tafsir yang terkenal dari Tunisia yang biasa kita sebut namanya, Al-Imam Syekh Tahir Ibn Ashur berkata, Allah seringkali menyebut kaum mukmin dengan gelaran hamba, diidhafahkan kepadanya untuk menunjukkan kehormatan dan dekatnya mereka dengan Allah SWT. Dalam kes ini Nabi Muhammad SAW. Kalau kita perhatikan surah Az-Zukhruf pula ayat ke-68, ya ibadillah khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Wahai hamba-Ku, tiada kekhawatiran terhadapmu pada hari ini, tiada pula kamu patut berasa sedih. Dan ini adalah tanda kehebatan seorang manusia di sisi Allah SWT. Kita hendaklah mengatasi rasa takut, rasa bimbang, rasa cemas dalam diri, kerana Allah bersama dengan kita. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, antara doa yang Nabi SAW hasyurkan, Nabi anjurkan kepada kita untuk baca bila ditimpa rasa takut, rasa kebersalahan dalam diri, melihat orang lebih hebat daripada kita. Doa yang Nabi SAW ajarkan, Allahumma munzil kitab, sari'al hisab, ihzimil ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Ni kalau kita takut dengan musuh. Ya Allah, Tuhan yang menurunkan kitab yang pantas perhitungannya, kalahkanlah golongan kafir. Ya Allah, kalahkan mereka dan goncangkanlah kedudukan mereka. Ni kalau kita melihat musuh yang akan
mengganggu urat kita, tuan-tuan ini mulia kat Allah sekalian, akan menganiaya kita, terutamanya dalam urusan agama. Lagi satu doa yang Nabi SAW anjurkan kepada kita, Allahumma kfinihim, Allahumma kfinihim bima syi'it. Ya Allah, lindungilah aku dari kejahatan mereka sebagaimana yang kau kehendaki. Ini doa, tuan-tuan yang rahmati dan dikasihi sekalian, merupakan doa Nabi SAW menghadapi golongan musuh. Doa ni boleh tuan-tuan lihat pada muka surat 113 dalam buku Perisai Muslim karangan Syekh Dr. Sa'id bin Ali Wahab Al-Qahtani, yang telah pun diterjemahkan oleh Dr. Al-Wasim Abdul Rahman Hafizahumullah. Buku Perisai Muslim ni tuan-tuan adalah satu buku kecil yang menarik, kerana doa-doa yang dianjurkan di sini semuanya merupakan ringkasan daripada Al-Azkar oleh Imam Nawawi. Apabila anda hati dan dikasihi sekalian, ma'iyatullah ini maksudkan ulama ini bersertanya Allah SWT dengan Nabi Musa dan Nabi Harun. Boleh kita lihat barangkali dalam hadis, himpunan hadis 40 sebagai contohnya. Dalam hadis yang ke-38, hadis ni hafal lah tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi sekalian, hafal hadis. Ambil peluang waktu cuti sekolah sebagai contoh, galakkan anak menghafal ayat-ayat Al-Quran Karim dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Dalam hadis yang ke-38 himpunan Imam Nawawi, hadis 40 ni, Ana Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah ta'ala qala, Man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yusiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'adhani la u'idhanna. Hadis ini tuan-tuan riwayat Imam Bukhari. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Nabi SAW pernah bersabda, sesungguhnya Allah telah berfirman, siapa yang memusuhi para kekasihku, waliku, maka aku telah mengumumkan perang terhadapnya. Tidaklah hamba-Ku bertaqarrub, artinya mendampingkan dirinya kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada apa yang telah kuwajibkan ke atasnya. Dan hamba-Ku yang selalu mendekatkan diriku dengannya, mendekatkan dirinya denganku dengan perkara-perkara sunnah, perkara-perkara sunnah di luar yang lain daripada fardu, sehingga aku sangat mencintainya. Kalau aku telah mencintainya, maka aku menjadi pendengarannya yang dengannya dia mendengar, penglihatannya yang digunakan untuk melihat, tangan yang digunakan untuk memegang, dan kaki yang digunakan untuk berjalan. Jika dia mohon kepadaku, nescaya aku pasti kabulkan, dan jika dia minta perlindungan kepadaku, mesti aku akan lindungi. Lihat dalam hadis ni, sebab dalam penjelasan para ulama terhadap wali Allah ni, siapa yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah walinya. Kerana Allah telah menjelaskan dalam surah Yunus, alladzina amanu wa kanu yattaqun, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ingatlah semuanya, wali-wali Allah itu tidak ada kebimbangan terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Kata para ulama tafsir, bimbang terhadap benda yang akan berlaku, sedih hati terhadap perkara yang telah lepas, kedua-duanya tercabut dari hati seorang wali Allah SWT. Siapakah wali Allah ni? Orang yang Allah cintai, yang Allah bersama dengannya sentiasa, orang yang beriman dan mereka selalu takwa kepadanya. Nampak tak tuan-tuan? Jadi di sini sebagian ulama mengatakan bahawa jika seorang termasuk dalam kategori wali Allah, ingat akan cintanya, maka Allah SWT pasti menjaga pendengarannya, sehingga pendengarannya selalu terarah kepada benda yang diridai oleh Allah SWT. Muhasabahlah diri tuan-tuan, kalau umur sudah meningkat 40, masih sibuk lagi dengar lagu-lagu melalaikan, lagu-lagu asyik masyuk, lagu-lagu yang menceritakan tentang kejeritaan seorang perempuan, rupa parasnya, lalai namanya tuan-tuan. Maknanya telinga kita ni tak dijaga. Allah SWT tak beri perhatian kepada kita. Jadi Allah akan menjadikan pandangannya tepat, penglihatannya pada benda yang baik, tangan kakinya sentiasa melakukan perkara-perkara yang mendatangkan pahala untuknya. Ini maksud kata para ulama. Kebanyakan maksud daripada wali Allah, ma'iyatullah, yang Allah menyayangi seseorang itu sehingga ke peringkat semuanya terdorong untuk melakukan ketaatan kepada Allah Taala. Allah membantu dia. Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, menarik untuk cerita wali. Setengah orang memahami wali ni adalah fokusnya kepada orang ada kelebihan tertentu, ada karamah. Apakah setakat itu tuan-tuan? Kita akan jelaskan perkara ini dalam kuliah akan datang, memandangkan keterikatan isu ini dengan
penjagaan Allah SWT kepada para Nabi dan para Rasulnya, terutamanya Nabi Musa dan Nabi Harun yang sedang kita bincangkan di sini, kita pun layak mendapat bimbingan tersebut tuan-tuan, berdasarkan kepada hadis yang ke-38 dalam himpunan hadis 40 ni. Suruhlah anak-anak untuk menghafal hadis 40 tuan-tuan, kerana yang menghafal hadis 40 ni akan dihimpulkan bersama dengan para Nabi, para Siddiqin, para Syuhada dan juga para Salihin. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.